Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and uh, salam sejahtera Okay today we start uh, with with our new chapter uh, work energy power and efficiency Okay at the end of uh, this chapter you should be able to first understand the concept of work energy and power so you have to clear in mind that you have to understood the concept of work, energy, and power. And then, second, state the principle of conservation of energy. And then apply the concept and formula of work, energy, and power in solving the related problem. And then calculate. Calculate the efficiency of mechanical system. Alright, work. What is work? Work is done. Work is done when a force causes an object to move in the direction of the force. Move in the direction of the force. Maksudnya kerja dilakukan apabila daya menyebabkan sesuatu objek itu bergerak mengikut arah daya tersebut and standard international unit SI unit of work is joule ya ha? work is joule okey joule so saya harap awak dapat uh, refer balik kepada chapter 1 joule uh, base unitnya apa Uh, untuk menjadikan unit work sebagai joule ini base unit ingat eh saya sebut base unit ni apa okey so saya nak balik pada uh, chapter 1 uh, base quantity uh, base unit and quantity unit Okay, again si unit is of work is joule or newton meter newton meter work is a quantity skala. Okay. Apabila kita uh, membincangkan berkaitan dengan uh, kerja So apa yang awak perlu faham bahawa kita akan ada empat formula yang awak perlu Ataupun anda perlu sesuaikan dan uh, tentukan di mana nak digunakan okay. Kita ada empat case, we have four case of work First is work equal to zero What is mean work equal to zero? And then basic formula we have work equal to F times S S is S equal to displacement Bila kita sebut berkaitan dengan displacement sesaran Apa maksudnya? Kita dah belajar berkaitan dengan Distance and displacement Semak balik pada chapter kita yang sebelum ini And then kita ada work juga fs cos theta. fs cos theta. And then we have work also fs sin theta. So kita ada empat formula, empat formula yang awak anda perlu tahu di mana kita nak gunakan. Situasi mana kita nak gunakan. Okay, fahamkan konsep dia, jangan hafal. Okay. Yang pertama sekali, work is done again when a force causes object to move in the direction of the force. Okay, case number one. Okay, case number one. Okay, ini dalam situasi biasa, force F in the same direction of displacement s. Hmm. Maksudnya dia tolak pada satu garis lurus. Maksudnya kita ada F daya menolak dan kita ada S sesaran. Maka kerja menolak kotak ini kita katakan kotak ini adalah bersamaan dengan kerja yang dilakukan adalah bersamaan daya yang kita berikan kita darabkan dengan sesaran kita ataupun uh, jarak sesaran kita ha? displacement. Hmm? Okay, so kita ada formula work equal to w darabkan dengan S. W equal to F time. S. And then the second one, the object does not does not move in direction of F. Okay. Apa yang berlaku? Kita menarik arah sini. Eh, kita menarik arah sini. Tetapi objek kita bergerak arah sini. Nampak? Sekali lagi, saya ulang. Okey, Contohnya kita, uh, menarik back, eh. okay, kita menarik back eh. Okey, kita menarik back. Okey, kita ada back kita ataupun objek kita seperti ini. Kita menggunakan kekuatan kita menarik objek ini pada arah sini. Pada kedudukan sudut dalam keadaan horizontal adalah bersudut tita macam ni. Dan jarak yang kita tarik adalah dari sini ke sini. Okay, So, instead the horizontal component of the force case number 2 force f at angle theta to the displacement s so formulanya adalah kerja yang dilakukan horizontal component time displacement of direction of force maksudnya kita ada horizontal component kita ini kita tarik pada satu jarak dan apa yang kita gunakan formula adalah w daya keseran dan kedudukan sudut. Okey, kenapa cos theta? Okey, ini saya bagi task kepada awak. Kenapa cos theta? Cuba fikir. Ha, cuba fikir sedikit. Kenapa cos theta? Ha, okey. Ingat ya, eh, kita dah belajar daya dipecahkan kepada dua FY dan juga FX. Jadi so, bila ada satu sorry. Padamkan dulu. Okey, kita So, bila kita ada satu daya macam ni, F kita pecahkan pada F, Y dan X. Saya tak bincangkan yang ni, saya tinggalkan kepada awak. So, apa yang berlaku untuk situasi ini? Maka formula bila ada case seperti ini, formulanya W Ikut F, S, cos, theta. Okey, satu lagi The object move in the direction of F, maksudnya objek kita tolak dia bergerak pada arah daya itu kita tolak in the same direction the displacement as in inclined plane, maksudnya pada arah maksudnya daya itu mengikut arah yang kita tolak, tapi dalam uh, kedudukan bersudut. Oke, okay. jadi kita menggunakan case yang ketiga the direction of force. F and the displacement of S is the same through an inclined plane. Maka formula yang kita pakai adalah W equal to F S sin theta. Okey, untuk kes yang macam ni maksudnya dalam kedudukan inclined dia tolak. Okay. bersudut. okey. maka formulanya W equal to F S sin theta. Okey. So, fahamkan di antara perbezaan formula ini, situasi ini. Okay, padam dulu. Untuk situasi ini, formula dia yang ini. Untuk situasi ini. Okay, untuk situasi ini, ya, eh, objek bergerak pada arah yang ditarik dalam keadaan bersudut. Ini So formula dia ini. Okay. Apa yang dikatakan kerja bersamaan kosong W equal to zero. In case for force does not move. Maksudnya daya tidak bergerak. Or force is at a right angle. Okay. Ataupun perpendicular. Maksudnya daya, berser uh, daya berserenjang. Okay. Dengan pergerakan. So, the right angle perpendicular to the displacement F. Maksudnya dia berserenjang. Daya yang dipawak ke atas serenjang dengan jarak sesaran. Contohnya, soalan lelaki ni, dia mengangkat beg dan dia berjalan pada jarak S. Maka kerja yang dilakukan, kerja yang dilakukan okay, adalah bersamaan W equal to 0. Yeah. W equal to 0. So kita tengok contoh yang pertama. A worker in hypermarket push a trolley full of goods with horizontal force of 120 Newton. Kita check. Daya ni ditarik ke sebelah mana? Dia kata with a horizontal force. Maksudnya daya ditarik arah sini. Horizontal. Okay. Horizontal. Okay. So apa lagi? Kemudian jarak ataupun sesaran, sesaran eh ni. displacement e50 meter. Maksudnya jarak ditolak ni dalam keadaan garis lurus point A to point B. What is the work done by him? So apa yang kita guna kita gunakan W equal to daya kalikan dengan sesaran. So for the force and the displacement is the same direction, maka formula yang kita pakai seperti saya katakan di sini adalah W equal to Fs. So F kita adalah 120. So 120 S kita adalah 15 meter. Maka kerja yang dilakukan adalah 180 ah, 1800 joule. Okay. Next example two. Main link pulls a luggage with a force of 30 newton. Ha, pull. Eh? Dia tarik. Pull. Bila pull, kita tarik ke atas kan? Maksudnya, kita, ataupun kita tarik mesti dalam keadaan bersudut kan? Pull. Force 30 newton that is applied along the handle at angle I suppose 40 degree to the horizontal. How much work has she done after walking a distance of 50 meter horizontal? Maksudnya dia bergerak dalam keadaan garis lurus lah. Jadi ada point A to point B. So apa yang kita nak buat bila case yang macam ni, okay, formula apa yang kena pakai? Fs cos theta. F kita berapa? Diberi maklumat 30 newton. S kita berapa? Sesaran ataupun displacement adalah sebanyak 15 meter. Theta kita berapa? Diberi maklum adalah 40 darjah. Maka kerja yang dilakukan adalah 345 joule. Okay, next question. Anti Sarimah mops the floor by using a force of 9 newton and at an angle of 60 degree to the floor how much work has she done after mopping a total distance of 4 meter so the angle between the force and displacement maksudnya kalau kita tarik ni lurus maksudnya antara daya antara horizontal maksud so ini adalah horizontal dan sudut batang penyapu ini adalah 60 Darjah. Ni pun 60 darjah. Kan ya, awak dah belajar sudut kan. So berapa nilai uh, kerja yang dilakukan? Daya kalikan dengan jarak kalikan dengan kos kita. kita. Okay, maka 9 darab 4 darab kos 60 darjah. Mana 60 darjah? Kita dapat daripada sini. Okay. So maka kita dapat 18 Joule. Okay. Next. Work. Okay. Dalam tajuk work juga, awak boleh rujuk kepada buku engineering science textbook awak. So ada dalam page 68 dan 69. Ada contoh-contoh 4.1, 4.2, 4.3 dan 4.4 menggambarkan penggunaan 4 ke 44 formula untuk kerja. Okay. <coughs> Sedikit lagi latihan juga boleh dapatkan dalam buku engineering science textbook. If a box is pushed with force of 40 Newton, maksudnya kita ada kotak kita tolak dengan 40 Newton, macam mana dia tolak ber, apa nama, ber, pada sudut incline plane ataupun pada keadaan horizontal, okey kita baca terus it move steadily through distance of 3 meter in the direction of fall, maksudnya kita faham dia bergerak dalam keadaan horizontal pada jarak berapa tiga uh, meter. Lagi apa maklumat kita ada? Calculate the work done. Maksudnya dia minta kerja. Apa formula kerja? Formula kerja W equal to daya force time displacement. So W equal to 40 Newton time 3 meter. So the answer is 120 Joule. Okay, question practice question number 2 also you can find this question in engineering science textbook page 69. The question is a woman pull pull a suitcase with force of 25 Newton pull, tarik. So kita tahu dia akan tarik bag dia. Dia tarik berapa daya dia tarik 25 Newton at angle of 60 degree maksudnya sudutnya adalah 60 darjah with horizontal flow tarikan dia adalah dalam keadaan horizontal okay, objek dia akan pergi ikut arah uh, horizontal dia tarik ke atas tapi dia pergi dalam keadaan horizontal so apa formula nak pakai yes w equal to fs cos theta kenapa kita tak pakai w equal to fs sin theta sebab kita bukan tarik dalam keadaan incline. Eh? Ni sudut kita tak tarik back ni dalam keadaan incline. Kita tak tarik arah situ. Okay. Kita tak tarik back arah uh, dalam keadaan incline. Okay. So soalan. What is the work done by the woman in the suitcase move a distance of 8 meter? Maksudnya tarikannya adalah 8 meter. So W equal to FS. So F adalah 25. S adalah 8 meter. Cos 60 degree. Maka W equal to 100 Joule. Right. Question. Practice question 3. A student push a board with a force of 300 Newton up a plane. Ah, ha, Maksudnya dia menolak masuk ke dalam kapal terbang. Dia tolak macam ni. Tolak ke atas. Bersudut. Dan objek ni pun bergerak ikut satah condong. So, incline plane kita, sudut kita adalah 40 degree. The length of the plane is 200 meter. Maksudnya jaraknya adalah 200 centimeter. Tukar kepada meter adalah bersamaan dengan 2 meter. 1 meter bersamaan 100 centimeter. Okay find the work done by the student of course apa nama formula yang kita akan pakai w equal to fs sin theta f kita 300 newton uh, sesaran kita 2 meter dan sudut kita 40 darjah maka work 385.67 joule right Okay, uh, we stop. Uh, kita berhenti di sini. Kita akan sambung pada video yang seterusnya. Okay.